hari ini saya Syaira Bakar. Saya Fajar Aini. Saya Aina E. Saya Diana Basir. Kita akan melakukan satu social experiment di mana kita akan kaitkan dengan altruism theory. Altruism theory ni bila kita nak tengok orang awam atau tolong kita bila kita perlukan bantuan mereka atau tidak. So, apa lakonan kita pada hari ini kan? Hari ini kita berlakon duduk atas wheelchair dengan kaki sakit bergerak ke merata tempat di Aeon. Okay, okay. Detik untuk tolong dia. Sebab saya tengok dia tak boleh ambil.
Tak ada lah sebab abang nampak sangkut tu dah macam susah je 2-3 kali. Tak tu dah malam. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Ada. Nampak dia pun susah sangat nak Okay. Susah nak gila. Okay. Okay, terima kasih. Sebab kesian lah sebab dia kasi order, lepas tu nak tengok bongkok susah kan. Itu je lah. Dan you boleh dekat rasa dia depan rasa kalau macam belum sampai apa. Terima kasih. So memang hati malu tergerak tolong tu. Okay, terima kasih kan. Dia tak boleh nampak mah. Thank you. Sebab dah nampak dia dalam kereta. Okay. Terima kasih. Guys, so how was the impression? It was very heartwarming for us. Tapi ternyata orang Malaysia penuh dengan sopan santun dan keberimanusiaan. Walaupun pada mulanya Encik nak air nak in kita, ingatkan yang kadang-kadang siapa yang terpulang? Semua orang akan macam welcome to Malaysia. Malaysia baru. Tengoklah pulang saya. Dah tengok kan? Lebat. Yes. Tak ada. Sebenarnya yang tolong kita orang tadi kan sahaja daripada kalangan orang Melayu, tetapi juga daripada bangsa orang Melayu, Cina. So dekat sini kita boleh kan bangga walaupun kita orang Melayu, emang orang bahasa lain juga mampu nak tolong kita. Dalam diri kita sendiri dan kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari. So,